botol lagi. Yang berapa lagi? Satu, dua. Yang berapa? Yang inci ya, inci tak ya. Satu, dua. Letak flak dulu kak. Kalau dia tebal tu, tak tahu dia tu yang kenengkil dia tu, tebal. Dia kena tebal ni tu, cik asal lagi. Nipik. Yang ni, G1, G1. Semua NC. 1, 2, 3. Sekarang salah, NC dia. NC dia? NC tak ada guna. Tak ada apa-apa NC tu. Nak kena. Hanya dia letak tu kata. Oh bukan NC, ANC. Ha? ANC AP. Oh, kena kaki. AP, BI, NAN, oh. ANC 1. Tu pergi CPU. Kaki dia bawah. Macam wifi tu. Atas tu kak. Sudut atas, yeah. Kiri. Kan? Situ dah okey kak? Ha, atas tu. Dia kaki dia bawa. Jadi korek sikit buat buat ni macam yang buat wifi. Tekan sikit. Banyak. Yang putus satu je. Eh. Kak, tinggi nak tinggi kak? Bukan kerja kaya tu. Tak payah. Malah kak. Kita tak ada nak sampai kursi ofis kak. Jadi terasa lah makan tu tinggi lapis. Kalau di pantai duduk pun, kalau nak kan pantai duduk kak. Tinggi sikit. Boleh batal ni. Bentar ni. Sekali bagi buat sambil menerak tu. Buat seronok. Hai, pelik eh. Oh. Pelik eh pergi. Bisa bawa. Okey dah kak. Dah. Tu tengah tu sikit. Tu sikit. Cuci dulu mata juga. Tu sikit. Tu sikit je. Dia mata dia agak-agak. Dia dah. Okey, boleh kak. Cuci alkohol. Nanti dia gusuk kan, nanti tengoklah video tu dia gusuk buat. Kalau dia dekat tu minta lah dia minta dekat dan ke video tu pulang lah. Dia kosong tu tak ada nanti ke? Mungkin dia gusuk dia dekat kan daripada awal. Dekat sikit. Tengah pasang. Dekat